KPM. Wow, cantiknya lukisan-lukisan dekat sini. rasa macam nak beli lah. Tapi kenapa setiap satu daripada lukisan ni semua ada elemen garisan? Hmm. Hai Mira. Eh, hai. Ben... Uh, cik, saya macam berminatlah nak beli lukisan di sini. Tapi kan cik, saya pelik. Kenapa setiap satu lukisan ni semuanya ada garisan? Macam bunga ni pun ada garisan. Okey, kalau Mira tengok di sini, apa <tuk> yang Mira nampak bentuk di sini? Uh, saya nampak bentuk geometri. Ah, ha, betul. Kalau Mira nak tahu lebih lanjut pasal bentuk geometri ni, masuk <tuk> kelas cikgu. Wah, wow, menarik tu. Baiklah, jom. Jom. Ah, cantik. <tuk> Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid tingkatan 5 yang sedang <coughs> atau menengah atas di Didik TV KPM? Anda bersama saya Syamira Nazir hari ini selama satu jam kita nak belajar mata pelajaran pendidikan seni visual dengan tajuknya Seni Catat Kupizam. Kue pizza? Ya, itu merupakan satu seni yang dipelopori pada zaman Eropah terutamanya pada awal abad ke-20 dengan tokohnya Pablo Picasso. Menarik kan? Dan itulah tajuk yang kita nak belajar hari ini bersama-sama dengan cikgu jemputan kita iaitu cikgu Fazli Abdul Rahim. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Apa khabar Khabar baik cikgu. Dan tak lupa juga di studio terus serta bersama dengan kami cikgu juru bahasa isyarat iaitu cikgu Zaini Zainal Abidin dari SMK Putrajaya Prison 181 Putrajaya. Terima kasih cikgu kerana sudi bersama dengan kami pada hari ini. Baiklah Cikgu Fazli. Hari ini kita nak belajar tentang tajuknya seni catan. Ya betul. Yaitu cubism. Cubism salah mm -hmm. satu tajuk dalam uh, catan. Hmm. -mm. Mm. Baiklah boleh Cikgu Fazli teruskan. Baiklah uh, sebelum kita pergi ke seterusnya Cikgu nak tegangkan dulu uh, serba sedikit tentang seni catan pada hari ini. Okey kita masa uh, murid pada uh, tahun ke-4 telah belajar seni catan pada abad ke-14 hingga abad ke-19. Tapi untuk kali ini kita akan uh, belajar seni catan Uh, abad ke-20 hingga abad masa kini. Mm -hmm. Okey sebelum kita mulakan uh, pembelajaran kita pada hari ini, apa kata kalau kita fahami dulu standard pembelajaran kita pada hari ini iaitu uh, es, uh, pemahaman terhadap konsep seni catan, eksplorasi dan aplikasi pengetahuan dalam penghasilan seni catan, menzahirkan idea dan konsep melalui pelbagai sumber dalam penjanaan tugas. Uh, ini adalah standard kandungan yang perlu anak uh, murid tahu. Baiklah. Okey, standard pembelajaran pula adalah di akhir pembelajaran seni catan ini, murid dapat menjelaskan seni catan barat mengikut abad pilihan dari segi aspek aliran dan catan, pelukis dan karya. Okey, di sini kita akan pilih uh, seni Cubism lah, uh, Mira. Okey. Uh, kita pergi dulu, kita pergi dulu ke perspektif seni. Okey, seni catan pada abad ke-20 hingga pada masa kini berkembang pesat dari Eropah hingga Amerika Syarikat dengan pelbagai aliran dan juga gaya. Okey di sini dia cakap pelbagai aliran negara maksudnya di sini ada pelbagai bentuk aliran dan juga pelbagai gaya yang telah dihasilkan oleh pengkarya-pengkarya pada masa abad tersebut. Mm -mm. Okey. Okey, setiap aliran mempunyai ciri-ciri tertentu dan dapat dilihat dalam karya-karya yang dihasilkan. Okey, contoh-contoh aliran yang utama ialah Fauvism, Expressionism, Cubism, Surrealism, Expressionism, Abstract, Seni Pop dan juga Seni Op. Okey, ini hmm. adalah contoh-contoh uh, aliran yang ada pada abad ke-20. Hmm. Okey, kalau kita tengok aliran ya, eh, kalau kita tengok pada aliran uh, peredaran, peredaran tahun. Okey, Fauizm, eh, Fauizm bermula pada tahun 1900 hingga 19, 19, 19, 1910. Ini adalah aliran Fauvism. Okey, lepas uh, aliran Fauvism kita pergi ke aliran Expressionism. Esplanidism adalah aliran yang, yang wujud pada tahun 1905 hingga 1925. Okey, kalau Mira tengok, eh, kalau kita tengok pada perbandingan dua-dua aliran ini, uh, Esplanidism juga telah wujud pada zaman uh, aliran Fauism. Uh, dia serentak walaupun Fauism tu telah ada, tapi uh -huh. perkembangan dan juga pelukis-pelukis pada zaman itu telah me, telah mencipta satu aliran baru iaitu Esplanidism. Okey, lepas kepada Esplanidism kita pergi ke aliran Cubism. Okey aliran kubisme ini bermula pada 1907 hingga 1922. Okey lepas habis ke aliran kubisme mm -hmm. kita pergi ke aliran surrealism. Okey dia macam nak sama-sama kan ismism kan. Mm -hmm. Okey ter pergi pula kepada surrealism. Surrealism bermula pada tahun 1924 hingga 1966. Okey dalam masa aliran surrealism ini mm -hmm. uh, telah juga telah wujud pada tahun tersebut 1907 1922 juga telah wujud pada aliran Sosialisme dia telah berkembang dia sama seiring, dia berkembang dia mm -hmm. berkembang eh pelukis pada waktu itu okey lepas itu kita pergi pula kepada aliran expressionism abstract okey abstractism abstract dan juga expressionism ni dia berbeza sebenarnya walaupun dia punya perkataan dia sama mm -hmm. tapi dia telah tambah dengan abstract abstract ni kalau Mira nak tahu ia berkaitan dengan uh, spontan lukisan secara spontan itu mm -hmm. masuk abstract okey dia wujud pada tahun 1943 hingga 1965 okey itu adalah uh, aliran expressionism abstract Okey, selepas itu kita pergi ke aliran seni pop. Okey, aliran seni pop ini kita kita dah maju sikit. Dia dah macam dah advance sikit uh, seni itu. eh. Seni pop ini wujud pada 1950 hingga 1970 uh, 70-an lah. Di sini uh, di uh, seni pop ni pelbagai teknik dan juga pelbagai uh, gaya dan juga pelbagai apa ni pelbagai kaedah untuk menghasilkan catatan itu telah dieksplorasi ataupun telah di telah Okey lepas bagi ke seni pop kita pergi pula ke seni op. Okey seni op ini adalah seni yang wujud pada tahun 1964 hinggalah masuk kini. Mm -hmm. Okey seni op ni ialah berkaitan dengan garisan dan juga berkaitan dengan op ni kalau Mira nak tahu adalah singkatan daripada perkataan optik. Optik. Aa, optik. Mm -hmm. Optik itu bermaksud pergerakan, pergerakan dan juga uh, garisan. Itu maksudnya seni op. Yeah. Okey lepas itu kalau kita tengok pada semua ini semua aliran seni ini ini adalah aliran seni yang wujud pada tahun abad ke-20. Mm -hmm. Okey, masih di tempat masih di tempat itu cikgu dah bagi tahu uh, uh, murid telah didedahkan dengan aliran seni pada abad ke-14 hingga abad ke-19. Mm -hmm. Untuk tingkatan 5, murid akan sambung balik uh, pembelajaran uh, abad ke-20 hingga abad masa kini. Mm -hmm. uh, ini adalah contoh-contoh uh, abad apa ni uh, aliran seni yang wujud pada abad ke-20. Ya. Yeah. Okey. Baik. Ada lagi sedikit dia dari cikgu? Okey, kalau kita tengok eh, kalau kita tengok uh -huh. uh, tapi Okey, tapi untuk tajuk pada hari ini, ya, yeah, cikgu. kita akan fokuskan kepada tajuk Cubism. Walaupun, wow. walaupun terdapat pelbagai aliran seni di sini, mm -hmm. tapi pada hari ini kita akan fokuskan kepada tajuk Cubism. Cubism. Ha, eh. ah, Cubism. Baiklah, Cikgu. Dan tajuk Cubism inilah yang Cikgu Fazli akan nak kupaskan dan terangkan kepada adik-adik semua dengan lebih lanjut. Menarik itu, seolah-olah kita mengimbau semula sejarah pada awal abad ke-20. Jadi jangan ke mana-mana, ya? teruskan setia menonton Menengah Atas di Didik TV KPM untuk lebih banyak lagi perkongsian dan aktiviti menarik daripada Cikgu Fazli. Jangan ke mana-mana. TV KPM Terima kasih kerana masih setia untuk menimba ilmu bersama-sama dengan kami di Didik TV KPM. Hari ini kita belajar mata pelajaran pendidikan seni visual untuk murid-murid tingkatan 5 dengan tajuknya seni catan Cubism bersama dengan Cikgu Fazli. Baiklah Cikgu, di segmen ini, apa aktiviti dan perkongsian yang Cikgu ingin sampaikan? Okey, terima kasih Mira. Okey, sebelum kita belajar lebih lanjut tentang tajuk uh, catan catatan Cubism, mm -hmm. apa kata kalau kita fahami dulu dan juga kita hayati dulu uh, catatan-catatan yang wujud pada aliran pada, uh, yang wujud pada abad ke-20. Okey, boleh Mira? Boleh Cikgu. Okey, kita mulakan pada uh, abad ke aliran Foism. Okey, uh, yang bermula sekali wujud tahun 1900 hingga 1910. Okey, kalau kita tengok pada aliran Fauzam ini, Mira. Okey, aliran ini adalah menolak peniruan terhadap alam. Maksudnya di sini dia kurangkan melukis alam, eh, alam. Pastu terdapat juga uh, hasil karya yang dihasilkan berdasarkan seni primitif. Okey, kalau Mira nak tahu primitif ni adalah yang berkaitan dengan Uh, etnik hmm. contohnya etnik Amerika, etnik Mexico ataupun South Africa eh itu adalah berkaitan dengan primitif. dia lebih berkaitan dengan etnik maksudnya di situ. Okey, lepas tu pelukis berpendapat bahawa warna yang tidak terikat dengan warna alam lebih memperlihatkan hubungan pribadi antara pelukis dengan alam tersebut. Ha, itu yang saya sebut tadi uh, menolak terhadap terhadap alam. Di sini walaupun dia lukis alam tetapi hmm. dia cuba mengelak eh uh, warna ataupun lukisan yang sebenarnya berkaitan dengan alam tersebut. Okey nanti kita akan uh, tengoklah macam mana yang yang tercenggu kereta ke itu. Okey pelopor aliran ini adalah Henry Matisse dan juga André Derain. Uh, ini adalah pel, uh, dua orang pelukis yang melopori uh, aliran Fauvism ini. Okey mm -hmm. ini adalah aliran yang wujud yang mula-mula wujud pada abad ke-20 eh. Okey kalau kita tengok uh, lukisan eh karya ini. Yeah. Okey uh, karya ini dilukis oleh Maurice de Vlaminck. Tajuk lukisan ini, uh, tajuk catatan ini adalah restoran at Meli Leroy. Jamuan dihasilkan pada tahun 1905 mm -hmm. dan menggunakan media cat minyak. Mm -hmm. Okey, kalau kita tengok di sini uh, apa yang tengok cakap tadi menolak peniruan alam. Okey, contohnya kalau kita tengok sini uh, batang pokok ni, batang yeah. pokok ini dia dia meletakkan warna biru. Mm -hmm. Okey, warna biru dan juga pada uh, tanah dan juga pada bunga-bunga ini -bunga dia menggunakan warna-warna yang terang. Uh, itu maksud dia menolak uh, peniruan alam. Okey satu lagi dia kalau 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 Mira tengok ni chat uh, ini dia warna dia tidak rata. Mm -hmm. ah ha, sapuan uh, warna dia adalah tidak rata. Ha, ini adalah ciri-ciri yang terdapat pada uh, aliran fauvism. Okey lepas itu kita pergi ke aliran kita pergi ke aliran uh, aliran expressionism mm -hmm. dihasilkan pada tahun 1905 hingga 1925. Okey kalau kita tengok uh, aliran expressionism ini Uh, bermula di Jerman oleh pelukis Ernst Ludwig Kirchner, Andreas Hecker dan juga kumpulan Die Brücke ataupun kita panggil The Bridge di di Dresden di Jerman eh. Di apa ni aliran ini bermula di Jerman. Okey, mereka juga menolak ciri-ciri tradisi klasik catan yang berasaskan realisme. Seni aliran ini adalah manifestasi perasaan dan juga keresahan emosi pelukis. Okey, karya aliran ini menggunakan warna yang terang dan dramatik bagi menyampaikan mesej. Okey, kalau kita tengok pada aliran ekspres ini. Kalau Mira tahu, perkaitan ekspres ini. Ekspres mm -mm. ini adalah maksudnya... Kita, cepat. Ah, kita bukan... Ekspres eh, ini maksudnya reaksi. Oh. Ataupun kita punya luahan emosi kita. Yeah. Kita punya reaksi kita. Okey, kalau kita tengok di sini adalah seni aliran ini manifestasi perasaan dan juga kerasan emosi pelukis. Okey, mm -hmm. maksudnya karya ini dia mewakili perasaan pelukis. Okey, kalau kita tengok. Uh, okay, okay, lukisan ini. Lukisan ini ni sebenarnya sangat popular sebenarnya. Satu dunia tahu lukisan ini. Tajuk lukisan ini adalah The Scream. Produknya adalah Edvard Munch, 1893 dan dihasilkan uh, uh, dengan cat minyak. Hmm. Okey, kalau kita tengok uh, catan ini, okey, warna langit, warna laut dan juga uh, reaksi orang ni. Okey kalau Mira tengok reaksi orang ni, iya Mira boleh dapat tak apa yang dia sedang buat ni? Dia tengah menjerit. Ha, dia tengah menjerit. So tu <laughs> punya tajuk catatan ni ada the scream. scream. Okey. Baiklah. Cikgu bila saya tengok gambar ni kan cikgu, agak-agak uh, kan berapa nilai lukisan uh, uh, Edward Munch ni cikgu? Okey anak murid yang berada di rumah dan juga Mira untuk Mira, uh, Mira nak tahu. Okey lukisan lukisan ini telah dijual pada tahun 1912. Uh -huh. uh, Uh, yang berharga US dolar 120 juta. Wow, ha. 120 juta, cikgu. Ya betul dan merupakan uh, harga lelongan yang tertinggi uh, dalam sejarah seni visual. Mm -hmm. hmm. Okey. Okey, kita pergi ke aliran seterusnya iaitu aliran surrealism 1924 1966. Okey, kalau kita tengok pada aliran ini, okey gaya aliran seni ini terbagi kepada dua iaitu abstrak dan juga figuratif. Okay, abstract dan juga figuratif. Figuratif ni kalau Mila tak tahu apa dia? Figura. Figuratif. Figura ni sama ada dia dalam bentuk uh, ada gambar orang, betul. figura, ataupun dalam bentuk macam nombor. Ya, betul. Figura ni adalah lebih kepada bentuk Orang sebenarnya. Oh, ya. okay. uh -huh. Dia sama ada lukisan uh, catan ini lebih kepada abstrak ataupun figura. Okey, okay. Ber, uh, berkembang pesat di Paris dan menggambarkan uh -huh. hal benda dan situasi seperti dalam mimpi atau alam bawah sedar manusia. Okey, saya rasa mesti Mira macam tak faham apa maksud situasi seperti dalam mimpi atau alam bawah sedar manusia. Mm -hmm. Betul kan? Betul, cikgu. Okey, kandungan karya aliran ini lebih kepada fokus kepada imajinasi daripada realiti. Okey, di sini pelukis lebih suka menggunakan uh, imajinasi. Maksudnya, dia lukis itu berdasarkan imajinasi. Bukannya lukisan realistik. Di sini dia menolak uh, lukisan realistik ya. Eh? Okey, antara pelukis utama aliran ini adalah Salvador Dali dan juga Rene Mag Magritte. Okey. Tapi yang paling popular sekali adalah Salvador Dali lah mm -hmm. untuk aliran uh, socialism ni. Okey, kalau kita tengok lukisan ni, catan ni okey. Ini adalah catan yang dihasilkan oleh Salvador Dali. Ah uh -huh. uh, tajuk dia adalah The Persistence of Memory 1931 dan dihasilkan dengan karya cat minyak. Okey mm -hmm. kalau kita tengok di sini kalau anak murid uh, tengok lukisan ini, uh, catan ini kita akan nampak apa yang dilukis yang dihasilkan oleh karya Salvador Dali ini sebenarnya. Di sini kita ada apa ni? Hmm macam saya tengok seolah-olah macam pemaidani cikgu bukankah ah uh, bukan ini adalah bulu mata bulu mata bulu mata oh okey di sini ada sekumpulan uh, semut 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 ini adalah jam jam ya yeah, betul jam telah layu ini di sini juga ada jam yang dah layu ah uh -huh. uh, di sini uh, kita sebenarnya tak dapat tak dapat nak tahu apa yang sebenarnya pelukis ini hasilkan apa mm -hmm. yang dia nak sampaikan maksud di situ wow dan ah uh. uh, kerana tak tahu uh, lukisan ini apa lukisnya nak menyampaikan apa. Uh, adakah kerana itu dipanggil lukisan ini adalah lukisan uh, di alam bawah, bawah sedar? sedar. Ha, itu maksudnya alam Ooh. di bawah sedar. Maksudnya kita sebagai Uh, apa ni penonton mm -hmm. kita tak tahu apa yang sebenarnya pelukis nak nak sampaikan kepada kita sebenarnya hanya pelukis tu tahu hanya pelukis tu yang tahu apa yang dia yang dia buat sebenarnya ya yeah, sebab ha. ada bulu mata di yeah, situ betul, kan ha. ada semut okay. kita tak faham mesej yang nak disampaikan oleh pelukis itu. Mm -hmm. ha, itu maksudnya alam bawah sedar baik cikgu okey kalau kita, kita pergi ke uh, aliran seterusnya iaitu aliran expressionism abstract tadi kita dah belajar tentang expressionism kita pergi pula ke expression abstract yang di yang wujud pada tahun 1943 hingga 1965 okey uh, apa ni aliran ini telah wujud selepas perang dunia kedua kedua. dan berpusat di New York antara pelukis yang terkenal aliran adalah William de Kooning dan juga Jackson Pollock. Okey, dua pelukis ini sangat popular eh untuk aliran expressionism abstract. Okey, seni ini biasanya menggunakan berus yang besar dan juga sapuan yang kasar. Okey, titisan percikan dan lelehan cat secara spontan adalah ciri utama aliran ini. Hal benda menjadi fokus menjadi hal benda menjadi fokus karya mereka berbentuk abstrak. Okey kalau kita tengok di sini uh, pada zaman pada aliran ini dia lebih kurang dengan socialism juga. Mm -hmm. Dia lebih uh, fokus kepada bentuk abstrak. Okey kalau kita tengok uh, gambar, okey tengok karya ini. Okey kalau kita perasan eh, kalau anak murid di rumah uh, ataupun uh, Mira tengok sebenarnya kita pun tak faham. Apa yang sebenarnya yang nak disampaikan oleh pelukis ini sebenarnya. Okey. Mm -hmm. Karya ini di, dihasilkan oleh William de Kooning. Tajuk lukis catain uh, catain catai adalah Interchange 1955 dan juga menggunakan cat minyak. Okey, di sini dia melukis menggunakan buruh yang besar, mm -hmm. sapuan buruh yang besar dan kita tak tahu apa yang nak disampaikan di sini sebenarnya. Ya, yeah, tapi kan ni. cikgu, uh, kalau kita tengok secara generalnya lukisan ini, apa tema utama yang pelukis ini nak sampaikan cikgu? Okey, kalau Mira tengok ataupun anak murid di rumah tengok, mm -hmm. sebenarnya ini adalah luhan emosi sebenarnya. Oh, uh, luhan, luhan emosi. Pada zaman aliran ini pelukis-pelukis ni dia suka menggunakan bunga yang besar yang saya cakap tadi dia sebenarnya mewakili emosi dia mungkin emosi pelukis tu uh, gembira, sedih, uh, pilu mm -hmm. ataupun ialah uh, melibatkan perasaan kan kita tak tahu sebab dia melukis ini secara spontan, mm -hmm. sahaja bagus secara spontan kita mm -hmm. tak tahu apa yang sebenarnya pelukis tu hendak sampaikan. Yeah. Okey, kita pergi ke aliran seterusnya iaitu seni pop. Okey, seni pop ini adalah satu salah satu seni yang sangat popular juga yang wujud pada tahun 1950 dan juga pada tahun 1970. Okey, sebuah gerakan seni yang bermula di England dan Amerika Syarikat sebagai reaksi kepada aliran ekspresionisme apabila mereka menggunakan imej gambar dan teknik hard edge serta fotografi. Sumber tema aliran ini diperoleh daripada budaya popular dan juga dunia periklanan, periklanan yang biasanya menggunakan warna premier, warna kontras dan juga warna terang. Mm -hmm. Okey, antara pelukis pada aliran ini adalah Andy Warhol dan juga Jasper Johns. Okey, di sini cikgu nak terangkan sikit ya, tentang penggunaan imej gambar, teknik hard edge dan fotografi. Okey, di sini, pengkarya-pengkarya uh, di sini, dia tidak lagi terikat dengan lukisan atas berus saja, atas canvas. Di sini, dia telah memperbagaikan teknik kita menggunakan teknik fotografi contohnya mm -hmm. kita ambil gambar kita cuci gambar tu dan kita akan tampal dekat canvas. ah ha, lepas tu uh, image gambar dan juga teknik art age teknik art age ni kita menggunakan teknik yang menggunakan uh, tape masking tape mm -hmm. kita lekat dekat canvas dan kita akan sapu warna Sudah kering tu baru kita cabut uh, masking tape tu akan mendapatkan gap lah akan mendapatkan uh, pecahan lukisan tu itu maksudnya teknik art age dan juga image gambar image gambar ni maksudnya kita ambil satu ikon ataupun kita ambil satu uh, budaya yang popular kita akan jadikan dia sebagai uh, subjek kita Okey, di sini kita menggunakan warna premier, warna kontras dan juga warna terang. Ah, di sini pelukis-pelukis ini dia guna dia berani eh, dia dah berani menggunakan warna-warna yang striking, warna-warna yang terang, warna-warna yang berani macam warna-warna drastik lah macam Maksudnya lukisan tu adalah lukisan yang yang sangat drastik. Maksudnya yang hidup pun Yang hidup, hidup maksudnya hmm. kita nampak. Ah. Okey. Kita tengok uh, Karya eh, karya. Okey, kalau kita tengok ni, ini Warhol, The Cost 1964, dah kuat cetakan saring, saring sutera. Okey, kalau kita tengok gambar ni kan, gambar, cikgu. Mira tahu kenal, kenal tak ni? Kenal, cikgu. Uh, ini adalah Menin Monroe. Ya. Ini, uh, teknik yang dihasilkan ni adalah teknik uh, sutera saring. Dia hmm. bukan melukis. Di sini kita mencetak, maksudnya gambar ni telah dicetak. Uh, dengan menggunakan sutera saring. Okey ini salah satu uh, dan juga uh, Henry Warhol Richard Wiseman uh, dia sikan pada tahun 1985 cat akelik dan juga Dawat cetakan saring sutera. Okey kalau Mira tengok eh bila tengok pada gambar ini sebenarnya ini adalah cetakan sutera saring. Dia bukan lukis. Dia bukan lukis, dia bukan warna, maksudnya dia mencetak gambar tu. Ah ha, maksudnya apa ni pelukis waktu ni dia dah berani, berani menggunakan pelbagai teknik untuk hmm. menghasilkan uh, karya eh. Okay, lepas tu kita pergi ke seni op eh uh, 1964 hingga masa kini. Okey ini adalah seni yang masih lagi wujud pada waktu ini. Okey aliran seni ini dikaitkan dengan ilusi optikal. Okey tadi cikgu dah cakap optikal tu adalah berkaitan dengan pergerakan dan juga uh, pemilihan garisan. Optikal tu adalah berkaitan dengan pergerakan dan juga garisan. Okey menghasilkan karya tiga dimensi atas permukaan dua dimensi dengan menampakkan unsur ruang dan prinsip pergerakan. Okey di sini lukisannya kita letak kita apply atas canvas dia seolah-olah 3 d sebenarnya. Uh -huh. uh, walaupun dia nampak 2D tapi dia adalah 3D eh, tiga dimensi. Okey, uh, pelukis seni op yang terkenal seperti Julius Stenzel dan juga Bigot Relay. Okey, ini dua orang dua orang tokoh ini dia sangat popular pada uh, zaman uh, seni op eh. Mm -hmm. Okey, pemilihan garisan, warna, bentuk dilakukan secara cermat untuk mendapatkan kesan yang maksimal dalam menghasilkan karya seni op. Okey, ini yang cikgu cakap tadi. Dalam seni op ni, dia lebih tekankan kepada bentuk garisan dan juga garisan tu seolah-olah bentuk geometri juga untuk menimbulkan uh, lukisan 2D hingga berbentuk 2D, uh, 3D. Mm -hmm. Daripada lukisan 2D tu kita nampak seolah-olah lukisan tu 3D, uh, 3D dia wujud dan kita kita tengok lukisan tu dia macam seolah-olah nampak pergerakan. kan. Okay, hmm. ini adalah contoh-contoh yang dihasilkan oleh pelukis pada uh, seni eh. Okey, Victor Wesley uh, lukisan dia bernama Zena 1979 dan menggunakan cat acrylic. Kalau kita tengok uh, karya dua ni. Ini adalah bentuk 2D sebenarnya mm -hmm. tapi kalau kita nampak ni dia seolah-olah macam ada pergerakan sebenarnya. Ya betul cikgu. Itu yang kita gelar sebagai ilusi optik. Ah ha, ya betul ilusi optik. Mm -hmm. Okey, lepas tu uh, Jules Zell blue translation dihasilkan pada tahun 1971 dan juga menggunakan cat Ikle. Mm -hmm. ha, ini adalah contoh-contoh yang dihasilkan uh, pada seni op itu. Ya. Ha. Mm -hmm. Okey, lepas tu kita akan pergi kepada Aliran Kubisme. Okey, ini adalah aliran yang kita nak belajar eh, aliran Kubisme 19, 1907 hingga 1922. Okey, merupakan aliran yang sangat uh, berpengaruh pada abad ke-20. Okey, Kubisme ini merujuk kepada lukisan ataupun bentuk geometri. Okey, ingat Kubisme, ingat bentuk geometri. Okey, aliran ini dipelopori oleh Pablo Picasso dan juga Georges uh, Braque eh. Selain daripada itu terdapat beberapa pelukis lain dalam aliran ini seperti Fernand Uh, Metzinger dan juga Albert Gleis. Okey, ini ada, adalah pelukis-pelukis uh, yang menyambung, mm -hmm. menyambung uh, apa ni pengaruh Pablo Picasso dan juga Jos Braque. Okey, gaya aliran kubisan ini tidak terikat dengan tradisi satan tetapi banyak menggunakan bentuk dan satah. Bentuk yang dan satah seperti segitiga, bulat, mm kone sfera, kon eh yang berkaitan yang berkaitan dengan bentuk-bentuk uh, geometri. Okey, ciri-ciri utama aliran ini adalah menggunakan warna yang terang, dan mempunyai perspektif. Okey, jadi di sini adalah setiap lukisan atau pencatatan yang dihasilkan itu mempunyai perspektif. Okey, dalam penghasilan karya pelukis mengubah bentuk sebenar objek kepada bentuk geometri. Okey, mm -hmm. contohnya kalau kita ambil contoh cawan eh, cawan atau buah daripada bentuk realistik itu kita akan ubah menjadi bentuk geometri itu yang dikatakan apa ni mengubah bentuk sebenar Okey kalau kita tengok contoh eh contoh uh, yang dilukis oleh Pablo Picasso ni Portrait de Amor Wallet 1910 uh, 19 dan cat minyak okey uh, di sini uh, Pablo Picasso ni telah mengilhamkan uh, se Amor Wallet ni dalam lukisan dia okey uh, sebenarnya catatan ini berkaitan dengan ini adalah dealer dia dealer mm -hmm. ataupun orang yang betul-betul orang yang berkait, yang minat dengan seni. So Pablo Picasso ni dia buat perhargaan terhadap pelukis itu. So dia lukislah uh, gambar ni. Okey, lepas tu uh, Just Barat the House of STK tahun ST, uh, 1908 dan gunakan cat minyak. Kalau bila tengok ni dia berkaitan dengan ini adalah rumah fasada ini adalah rumah ini adalah sungai dan ini adalah batang pokok eh mm -hmm. dia telah uh, telah menukar kepada bentuk uh, geometri ya cikgu Aa. saya ada satu soalan okay. mengapa pelukis uh, <coughs> yang menggunakan aliran cubism ini gemar untuk menggunakan uh, bentuk dan juga satah Okey uh, pada waktu itu aliran ataupun pelukis-pelukis uh, pada zaman uh, kubis, kubisme ini uh -huh. beranggapan bahawa uh, alam semula jadi ini adalah berasal daripada bentuk geometri hmm. uh, sebab itulah mereka lebih gemar menggunakan bentuk-bentuk geometri sebagai sajak matematik mereka dia beranggap benda semula jadi itu asalnya adalah bentuk geometri right. uh, itu adalah jawapan dia ya okey kalau kita pergi ke seterusnya Okey uh, okey kita pergi ke apa ni uh, eksplorasi seni eh berkaitan mm -hmm. dengan ini adalah salah satu lukisan yang sangat catan yang sangat popular. Okey dihasilkan oleh Pablo Picasso mm -hmm. sebab Pablo Picasso ni adalah orang yang mempelopori uh, Cubism. Okey tajuk dia adalah Still Life a Chair Kening dihasilkan oleh uh, tahun 1912 cat minyak dan juga kolaj. Okey kolaj ni kalau Mira nak tahu ataupun anak murid anak murid yang di rumah nak tahu kolaj ni adalah berkaitan dengan tampal. Mm -hmm. Ikat uh, potong dan tampal. Okey di sini kalau kita tengok eh kita tengok lukisan ini, eh cikgu nak terangkan sikit pasal uh, catan ini. Okey di sini ada tulisan J U J O U. Di sini kita ada buah lemon. Di sini kita ada pisau. Di sini kita ada kain eh kain uh, kain perca dan juga di sini kita ada tali yang telah dililit. Okey uh, lukisan uh, catan ini sebenarnya dihasilkan oleh Pablo Picasso semasa Pablo Picasso berada di kafe. Ah uh -huh. uh, masa tu dia telah melihat dan dia telah melukis dia telah melukis dia mendapat idea dia susun objek-objek uh, tu di atas meja dan mm -hmm. dia melukis uh, ada pisau dan juga satu lagi ada tiram di sini ada tiram wow. eh Ha, di, ada tiram. Lepas itu perkataan JOU ni u uh -huh. adalah singkatan daripada uh, jurnal ataupun akhbar. Sebabnya dalam bahasa French uh, jurnal ni adalah berkaitan dengan akhbar. Di mana uh, masyarakat France pada masa itu suka duduk di kafe uh -huh. dan juga suka membaca akhbar. Wah baiklah. Ha. Jadi itu rupanya masuk di sebalik uh, lukisan ini Encik Goh Encik Fazli. Eh? Baik, uh, kita nak berhenti bahas ketika Encik Goh. Kita akan kembali selepas ini dengan lebih banyak lagi aktiviti menarik daripada Encik Goh Fazli. Jangan ke mana-mana. thank you KPM. Baik, kembali kita di slot menengah atas di Didik TV KPM. Wow, kalau kawan-kawan tengok di segmen ini Mira dah pakai apron kerana kita nak lakukan satu aktiviti seni yang cukup menarik bersama-sama dengan Cikgu Fazli memadankan tajuk kita tentang aliran Cubism. Betul cikgu Betul. eh? Okey cikgu. Apa yang kita nak buat ni cikgu? Okey pada hari ini, kita akan buat uh, salah satu tajuk yang mm -hmm. kita belajar iaitu tajuk kubism. Okey tadi kita cikgu dah terangkan kepada anak murid uh, salah satu karya Pablo Picasso mm -hmm. yang berkaitan dengan kafe, tempat yang duduk kat kafe. So untuk eksplorasi sini, kita sambung balik depunya depunya tajuk dia tu, kita cuba apply di sini pula. Wow. Okey, kalau bila tengok di depan kita tu mm -hmm adalah subjek matter kita iaitu botol dan juga cawan. Ha? Yeah. Betul kan? Betul cikgu. Ha. Uh -huh. Okey, hari ini kita akan belajar macam mana kita nak menghasilkan catatan cubism eh. Uh -huh. uh, catatan cubism ini cikgu dah terangkan kepada anak murid di rumah tadi dan juga kepada Mira, ia berkaitan dengan bentuk-bentuk geometri iaitu bentuk-bentuk uh, bulat, petak, segitiga dan juga bentuk-bentuk yang lebih uh, bersatah eh. Uh -huh. Okey, pada hari uh -huh. ini uh, kita akan buat salah satu uh, catan... catatan berkaitan dengan kebizim juga. Okey sebelum kita mulakan menghasilkan catan, Cikgu nak terangkanlah bahan-bahan uh, yang kita gunakan untuk menghasilkan catan ya. Okey, mula sekali kita perlukan berus. Berus. Okey, berus di sini Cikgu lebih guna, uh, suka menggunakan berus leper mm -hmm. sebab leper ini sebenarnya mudah kalau kita menggunakan lukisan yang berkaitan dengan geometri yeah. uh, sebab kalau kita nak sapu berus dengan berus leper ni dia akan ben uh, mudah untuk mendapatkan bentuk eh. Okey, kita gunakan uh, uh, warna warna. Okey, di sini uh, di, tadi masa kita dah belajar tadi uh, kita mensahikan uh, pelbagai media eh. Betul. Okey, di sini sepatutnya uh, selalunya lah uh, selalunya pelukis atau pempaka pengkarya gemar menggunakan uh, akilik akrilik kita okay, tapi pada hari ini kita tukar kepada akrilik kepada a uh, poster colour. Poster colour. Uh -huh. Kita tukar kita hari ini, kita belajar menggunakan poster colour. Maksudnya, tak kisahlah cikgu tak terikatlah tak dengan kisah, satu saja. Tak kisah sebab sahaja. kita okay. mempelbagaikan media sekarang ni. Okey, mempelbagaikan media kita perlu kita perlukan uh, a palette. palette. Ini adalah palette. Okey, sebenarnya palette ni selulu -elol kalau kita guna kita tak payahlah tak perlu lah basuh. Mhm. Okey kita Baik. tak perlulah basuh eh. Semuanya kita uh, pallet ni kita biarkan. Warna tu uh, warna tu yang kalau dah uh, apa ni? Apa ni? Warna tu kalau masih lagi penuh di sini, kita biarkan. Kita tak payah nak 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 basuh. Uh -huh. Kita tinggal kita tinggalkan di sini. Okey kita perlukan bekas air. Bekas air. Ah uh, kita perlukan uh, tisu. Uh -huh. Tisu untuk kita lap kita punya berus dan juga kita perlukan uh, pemadamlah pemadam dan juga pembaris pembaris ya ah, pembaris, eh? pembaris ni kita nak buat bentuk geometri lah. Mm -hmm. okey okey mira kalau kita tengok di depan kita ni ada botol dan juga cawan so kita akan lukis botol dan juga cawan mira boleh cikgu boleh kita mula sekarang boleh okay. tiada masalah kita lukis dulu eh sebab kita mesti tajuk kita adalah botol dan juga cawan mm -hmm. okey kita mula melukis sekarang okey Uh, maksudnya kalau untuk lukisan ini kita mengambil ilham ataupun inspirasi daripada lukisan Pablo Picasso uh, yeah, tadi sewaktu so, ah uh, beliau berada di kafe yeah, cikgu betul. eh. Ha. Uh, sekarang ni kita mengambil inspirasi dengan menggunakan cawan dan juga botol. Ya yeah, betul. Sebabnya cawan dan uh -huh. botol ni kan mesti ada dekat kafe kan. Ya. Yeah. Uh. Selain daripada uh, subjek maternya ialah uh, apa ni cawan dan juga botol kalaulah murid-murid nak menggantikan dengan uh, pemandangan ataupun alam boleh ke cikgu? Uh, boleh tak ada masalah juga sebab uh, sebenarnya lukisan ni dia tak terikat pun uh, mira. Kita mm -hmm. boleh buat macam mana pun uh, lukis lukisan apa-apa pemandangan pemandangan tapi mm -hmm. uh, dia punya konsep dia adalah bentuk geometri. Yeah. Okey geometri ni lukisan tu yang kita akan hasilkan tu dia seolah-olah macam sepihan kaca yang pecah. Mm hmm. Uh, itu maksudnya geometri dia dia lukisan dia tak terikat dia menolak kan saya, saya cakap tadi dia menolak um, menolak kepada bentuk realisme. Hmm. Uh, realisme tu adalah bentuk yang realiti. Ya. Yeah. Maksudnya kalau nak lukis bunga tu bunganya mungkin berpetak-petak yeah, macam nah. tu cikgu ya. Ha. Okey. Tadi masa Mira tengok pameran tadi ke perasan tak ada bunga yang berpetak-petak. Ya, yeah, ha. perasan cikgu. Sekarang Mira punya lukisan dah siap. Okey, saya pun pun dah dah siap. Apa ha. kata kalau kita buat bentuk geometri? Okey, ni lukisan yang dah Ha, saya siapkan Ini saya punya Wah hampir sama okay. cikgu wah, Macam mana cikgu, cikgu boleh uh, Rate saya punya lukisan sebab Boleh apa, cikgu eh Boleh sebab apa Dia nampak sama Sebab kita menggunakan Subject matter yang sama Di depan uh -huh. ha. So kalau macam ni Saya boleh bagi Empat per lah Empat, empat per lima. lima, wah. Baiklah, empat per lima, Okey, apa kata kita buat bentuk geometri juga? Okey, bentuk mm -hmm. bentuk geometri ini, okay, kalau kita tengok lukisan di ini, dia banyak bahagian-bahagian uh, lopong ataupun bahagian kosong untuk bahagian latar belakang dia. Apa kata kalau kita buat bentuk geometri itu di belakang dia? Mm -mm, okay. Boleh. Okey, untuk uh, bahagian belakang ini, Mira nak penuhkan dia dengan geometri. Yeah. Uh. Mira akan menggunakan pembaris. Betul. Manakah ini ialah uh, geometri, ada garisan. Hmm. ada bentuk satahnya. Ha ya. uh -uh. Kalau ini ke cikgu? Untuk buat uh, bahagian belakang ni ada peraturan-peraturan dia ke cikgu? Ke bergantung kepada pelukis? Nah, uh, dia mana? bergantung kepada pelukis. Dia bebas sebenarnya ni. Oh. Uh, dia bebas. Baiklah kalau macam tu. Tapi kita kena ingat uh -huh. kebeza ini adalah berkaitan dengan geometri. <coughs> Baiklah. Memandangkan berkaitan dengan geometri, Mira nak buat ada segi tiga lah dekat sini. Hmm, boleh. Ada segi tiga. Ada garisan. Okay, ada petak. <coughs> Satu lagi jangan lupa, eh, okay, uh, lukisan ini juga ber, uh, ditekankan perspektif. Uh, Maksudnya apa tu cikgu? Maksudnya di sini kita ada uh, apa, apa ni pandangan jauh dan juga pandangan dekat. Oh. Sebenarnya lukisan ini adalah lukisan berbentuk lukisan apa ni? lukisan dalam sebenarnya. Mm ha. -hmm. Di sini kalau kita nampak lukisan yang kita lukis ni, ini kita tak bagi lagi catan. Sebab apa? Sebab kita tak letak warna lagi. Yeah. Apabila kita dah letak warna, dia akan bertukar menjadi catan. Wow. sebab lukisan dan juga catan ni adalah benda yang berbeza-beza. Uh -huh. Catatan ni adalah menggunakan warna. Manakala lukisan tu kita menggunakan media kering. Uh, macam sekarang ni ini dipanggil lukisan lagi lah. Uh -huh. uh. Kalau Mira punya belakang uh, background belakang dia betul ke cikgu? Uh, betul. Uh -huh. apa kata kita warna pula? Boleh. Okay. Mari kawan-kawan. Kita dah siap dah belakang dengan menggunakan elemen geometri. Sekarang ni masa untuk warna yeah. pula untuk kita hidupkan lukisan kita. Berusnya yang mana satu ni cikgu ada pelbagai saiz. So walaupun dia lepeh, tapi ada saiz-saiznya. Tak kisah sangat okay. Macam ni, kalau kita tengok saiz, kita tengok bergantung kepada lukisan. Kalau lukisan tu kecil, uh -huh. dia punya sudut dia kecil, kita gunalah berus yang kecil. Okay. Kalau lukisan tu besar, kita guna berus yang besar dan Mira akan menggunakan warna yang pertama warna hijau. Okey, di sini okay. untuk warna pula, cikgu hmm. sarankan kita gunakan warna-warna yang dramatik ataupun warna-warna yang terang eh. Warna-warna hmm. yang terang. Sebabnya pada zaman ini dia memang menggunakan warna-warna yang terang. Oh. Baiklah. Warna-warna yang striking. Warna-warna ha, yang striking. Ah, ha, hijau neon. Ya. Yeah. <laughs> ini Mira cuba untuk kalikan okay. di sini. Kalau untuk colour kan cikgu? Uh, hmm. Mira, kalau Mira uh, berus sekarang ni, Mira berus dengan satu hala ke atas sahaja. Uh, kalau ni ada syarat dia macam ke atas ke bawah ke ataupun syaratnya kena satu hala saja ke cikgu? Ya, terpulang, terpulang sebenarnya. Tapi kalau Mira uh, berus dengan pelbagai apa ni? Pelbagai alir tu. Uh -huh. Pergerakan tu maksudnya nanti dia jadi ekspres lah pula. Oh. Uh, maksudnya Mira lukis tu, Mira warna tu Uh, menggunakan emosi sebenarnya. Mm -hmm. uh, itu dah. dah jadi apa ni aliran ekspresionisme ha -ha. lah. ekspresionisme ya ha. eh, ha. di mana pelukis menunjukkan emosi. Ya yeah, betul lah. Uh. Aha. Uh -huh. Memandangkan ini kita sedang fokus kepada aliran cubism Jadi warnanya kena lebih sekatalah. Ya yeah, betul. Uh. Uh. Kalau tak nanti orang menilai dengan silap pula. Baik cikgu. Okey uh. okay padikal kalau kita tengok pada warna kan kata buat tuan warna ni dia kita gunakan campuran warna sebenarnya kan warna lagi elok kalau kita campur dengan warna lain sebenarnya contohnya kalau warna hijau kita akan campurkan warna merah itu akan mendapatkan hasil yang lebih dramatik sebenarnya oh hmm. ha itu tips daripada cikgu ya, Fazli ha. sebenarnya uh, kita buat aktiviti ni dia juga merupakan salah satu uh, gerak kerja untuk kertas dua. ya kertas uh -huh. dua kertas dua ni adalah kertas kita menggambar Ha, kita perlu untuk kertas dua ni uh, anak murid perlu mahir lah mahir dan juga perlu perlu apa ni perlu perlu tak perlu perlu expert mm -mm. untuk melukis tu sebenarnya. Ya. Yeah. Ha. Okay, di sini kita gunakan warna-warna yang striking. saya cakap tadi sebab zaman allegue uh, cubism ni dia memang suka warna-warna yang terang. Ya. Okey dah punya bahagian pertama hmm, dah siap. Dah siap akan masuk bahagian kedua masih lagi menggunakan berus yang sama boleh cikgu ya boleh eh? ha kita okay. basuh berus tu dengan besi lah. basuh dengan ha. bersih kita lap dengan menggunakan tisu ataupun kain lap kita guna okay. warna yang lain warna berikutnya Mira nak guna warna jingga hmm. kita pulang warna apa Mira nak pakai hmm <coughs> okay, di sini cikgu cuba eh. cikgu cuba untuk apply campuran warna eh cikgu letak warna biru dan juga warna uh, coklat. Kita tengok dia hmm. akan dapat warna apa? Ha, di sini kita tekan ke, tekankan kepada anak murid kita supaya berani untuk apa ni eksplorasi ataupun berani untuk cuba menggunakan warna-warna hmm. yang baru. Maksudnya kita tidak menggunakan warna itu terus daripada uh, satu warna ini saja. betul sahaja. lah. Okey, uh, cikgu Engku campur uh, warna saya pun ikut campur ha, cuba, warna cuba, Cikgu, cuba. cikgu. Ha. Saya nak campurkan warna merah dengan warna jingga. Okey, okay, kita campur kedua warna ni kita tengok warna apa yang akan terhasil daripada dua gabungan ini. Ah ha, warnanya menjadi warna merah yang begitu terang, Cikgu. Ya betul, tapi saya tengok pada palet uh, merah ni, merah mm -mm. ni banyak menggunakan warna-warna panas, ya. Eh? Mm -mm. Warna-warna panas. Warna-warna panas ini adalah warna-warna yang garang. Okey, di sini Cikgu rasa cikgu punya pun dah macam siap, dah siap. nak dah nak siap. Okey. Kalau Mira menggunakan warna-warna panas, warna-warna yang terang, a okay. uh, maksudnya mencapai lah kita punya uh, aliran kubisme tu. Betul lah. Cikgu. Betul. Yang penting kita nampak kita nampak bentuk tu seolah-olah bentuk uh, sepihan kaca. Ha. Uh -uh. ataupun uh, apa ni? Uh, bentuk kubismalah. Hmm. Uh -uh. Berasir yang akan terjadi, dia macam seolah-olah lukisan itu terpisah antara satu sama lain. Oh. Okey saya okay. rasa saya punya dah nak siap uh, ni Mira. Ya yeah, cikgu. Saya punya pun sama juga dah nak okay. siap. Okey kepada kawan-kawan dekat rumah macam cikgu Fazil tekankan tadi antara tips pentingnya ialah dengan uh, untuk menjadikan uh, warna itu lebih dramatik. Ha, kita bolehlah campur antara dua warna. Ya betul lah. Ha, itu tips dia barulah lukisan tu nampak lebih hidup, pop up At kata ya. orang kan. Ataupun ha. dalam bahasa seni kita panggil warna-warna uh -huh. matang ah. Warna-warna matang. Ah ha, warna-warna matang, warna-warna dramatik. Hmm. Uh -huh. Okey, Cikgu Fazli okay. punya wah saya cantik, Cikgu Saya rasa saya punya dah siap. Okey, ini uh -huh. adalah hasil saya. Hmm. Uh -huh. Okey, kalau anak nak, nak nak nampak eh. Di sini saya menggunakan bentuk cubism uh, di latar belakang lukisan saya. Mhm. Mm Okey, punya subjek meter saya adalah cawan dan juga botol. Mhm. Mm okay. Eh, saya tengok mira pun dah nak siap eh? ah. Yeah, ya, cikgu. Uh, itu cikgu punya warna, <laughs> okay. Kalau a uh, cikgu punya macam ada uh, belakangnya ada juga warna yang lembut. Mm -hmm. Mira punya warna semua warna terang Mira yeah, gunakan ataupun kita panggil warna-warna panas. Warna-warna uh, panas. Warna panas, uh, warna panas uh. Ada warna merah jambu di sini warna merah. Macam mana ha. cikgu? Ah uh, betul ke? Uh, memang betul. Okey mm -hmm. sekarang ni kita pun mereka pun dah siap, cikgu punya pun dah siap. Mm -hmm. Apa kata kalau kita buat uh, kemasan akhir kita? Kemasan uh, akhir. Kalau macam ni dia masih lagi tak siap lagi sebenarnya. Tak siap lagi. Okey kemasan akhir kita kita membuat frame eh. Okey di depan tu di depan Mira, ada frame yang dah siap saya potong. Mm -hmm. Apa kata kalau Mira bingkaikan lukisan Mira tu untuk menampakkan lagi cantik lukisan Mira tu. Ya. Yeah. Okay. Okey. Mira boleh bingkaikan. Okay. Ini cikgu menggunakan kadbot ah, juga. Ah kadbot eh. saja. Ha. Kalau selain daripada kadbot murid-murid di rumah pun boleh menggunakan ha, bahan lain. betul. Untuk okay. penghasilan ni. Jadi, jadi okay, kita lah, lekatlah. Ya. Kita lekat di belakang. Hmm -hmm. Kita akan tampakkan lukisan ha. kita di belakang. Terima kasih cikgu. Okay, last satu lagi selain uh, daripada a uh, karbot ni cikgu kalau lah murid-murid lain nak menggunakan sebagai contoh kalau saya nak gunakan hmm. kotak oh, saya potong tapi saya hias lagi kotak tu dengan oh, warna yang lain boleh juga kan boleh cikgu? lagilah menarik lagilah uh, uh. kalau pun ni kalau kat sekolah tu dah dapat uh, dipinam lah tu. Wow, ha. baiklah cikgu. Maksudnya Cik. kita budak faham apa yang uh -huh. dia belajar dan juga budak kreatif, murid uh -huh. lebih kreatif ha, untuk menghasilkan uh, catan. Yeah. Okey, Mega punya pun dah siap dan cikgu punya pun, cikgu rasa pun dah, dah siap juga. Yeah. Baiklah kawan-kawan, ini ialah hasil kepada lukisan Mira. Dekat luarnya ada bingkai. Cikgu berapa? Kalau cikgu tengok macam ni kan, berapalah berapa lah cikgu nak bagi markah dekat saya? Tadi lukisannya ialah empat. Kalau siap dengan bingkai berapa cikgu? Okey, kalau Mira kalau Mira dah buat macam ni, dah lawan macam ni, lepas tu Mira terangkan kepada anak murid atau terangkan kepada murid yang berada di kelas, cikgu boleh bagi enam Mira. Enam bintang. Hmm, enam bintang. Baiklah, terima kasih banyak-banyak cikgu. Enam bintang kawan-kawan dekat rumah. Jangan lupa untuk buat juga mengikut tips yang Cikgu Fazli dah kongsikan tadi. Kita nak berhenti berhati seketika, Cikgu. Okay. Kita akan kembali selepas ini. Masih lagi bersama dengan Cikgu Fazli. Apa pula aktivitinya? Jangan ke mana-mana. TV KPM Kembali kita di slot menengah atas di Didik TV KPM. Terima kasih kawan-kawan kerana -kawan, masih setia menonton kami. Baiklah cikgu, di segmen ini apa aktiviti yang cikgu Fazli ingin kongsikan kepada mereka yang sedang menonton di rumah? Okey, terima kasih Mira. Tadi cikgu dah terangkan sedikit tentang aliran-aliran yang terdapat pada abad ke-20. Dan cikgu dah tekankan kepada anak murid dan juga ke Mira, okay. iaitu aliran kubizm. Hari ini kita nak uji minda sikit, Mira boleh? Boleh. Okay, kita uji minda Mira dan juga uji anak murid yang berada di rumah. Okey, kita pergi ke latihan pengukuhan. Eh. Okey, soalan yang pertama Mira. Eh. Ya, cikgu. <tuh> Manakah antara berikut adalah benar tentang aliran cubism. Mm uh -huh. Okey, di sini terikat dengan kongkongan tradisi catan. Betul tak Mira? Cikgu ada sebut tak tadi? Ah, uh, Ini nampak macam tak betul, cikgu. Okey, tak betul. Kita pangkah terus. Mm uh -huh. Okey, menggunakan sapuan berus yang tidak rata. Betul ke? tak betul. Tak betul juga. Okey mm -hmm. menggunakan bentuk-bentuk satah geometri. Ya, yeah, betul. Okey, betul. Mm -hmm. Penggunaan warna yang terang dan mempunyai perspektif. Yes, betul cikgu. Okey, ini pun betul juga. So mm -hmm. di sini kita boleh tengok jawapan dia adalah 3 dan 4. 3 dan 4. d okey, anak murid boleh hitamkan ya kalau di SPM masa menjawab SPM nanti, mm -hmm. hitamkan jawapan anda bukannya kita buat macam ni. Ya, tolong hitamkan. Oh, ya ke cikgu? Yeah. Tak boleh ya? Tak boleh. Kita kena hitamkan hitam. Itam terus, okay. Baiklah. Okay, kita pergi ke soalan seterusnya. Siapakah pelukis yang dianggap sebagai pelopor aliran seni cubism? Hmm. Okay, di sini ada soalan -jawapan dia Edward ya. Munch, Pablo Picasso, Salvador Dali dan juga Jackson Pollock. Baiklah. Kalau um, Amirah tengok jawapan yang pertama, <coughs> Edward Munch, ini uh, beliau merupakan apa lukis untuk lukisan The Scream. Ya yeah, betul. Dan lukisan The Scream uh, ialah di bawah aliran ekspresi Islamizam betul. Islamizam? Ah okay. bukan, secara mesti salah. Okey salah. Uh -uh. Untuk Salvador Dali pula uh, dengan uh, lukisannya yang cukup terkenal yang macam okay. cikgu katakan tadi dijual dengan aku yang mahal juga betul. iaitu uh, the persistence of memory. Uh -huh. uh, bukan. Bukan cikgu eh? Bukan. Oh, maafkan saya bukan, bukan itu nama lukisannya. Cikgu tanya cubism. Kalau cubism, okay. kalau cubism sahaja uh, dengan menggunakan geometri pastinya. Yang cukup terkenal dipelopori oleh Pablo Picasso. Betul okey untuk kubisme, sedikisme, cubism, depa pelopor dia adalah Pablo Picasso. Mm -hmm. Jawapan dia Salvador Dali salah. Ya, yeah. semua pun salah. Okey, okay. di sini jawapan dia adalah B. Kita hitamkan di bahagian B, okey. Mhm, mm baiklah cikgu betul jawapan saya cikgu. Okey betul. Berapa okay. bintang untuk saya cikgu? Uh, kita tengok dulu. Ada lagi oh, soalan ya. Dia oh, dia pun hulung lagi cikgu. Baiklah. Kita pergi ke soalan ketiga. Mm -hmm. Mengapakah seni op dikaitkan dengan ilusi optikal. Okey, cikgu cakap tadi kan. Uh, Omni adalah singkatan kepada optikal. eh. Mm -hmm. Okey, menggunakan imej-imej yang popular, menggunakan imej bawah sedar, karyanya adalah luahan emosi secara spontan, mm -hmm. imej yang dihasilkan se seolah-olah sedang bergerak. Mm -hmm. Okey. Baiklah. Di sini tadi cikgu dah tekankan optikal ada dua perkara. Mm -hmm. Dua perkara hmm. untuk optikal. Ah, uh, ingat yang pertama imejnya seperti seakan-akan bergerak. Okey, bergerak. Ada pergerakan. Okey. Uh -uh. Satu lagi. Yang satu lagi, uh, Mira kurang ingatlah cikgu. Maafkan Dia Mira. ada berkaitan dengan? Berkaitan dengan? garisan, garisan. okey yeah. dua okey kalau anak murid ataupun mira nak ingat senang nak ingat uh -uh. Optikal ni adalah berkaitan dengan garisan dan juga pergerakan mm -hmm. okey kalau kita tengok jawapan di sini apa jawapan dia, mira jawapannya uh, pastinya di cikgu okey di betul jawapan dia adalah di okey kalau kita tengok balik eh kita tengok mm -hmm. balik penggunaan image image popular. ini adalah uh, aliran pada zaman bila ni aliran apa okey pop eh ini adalah aliran pop betul baiklah Okey menggunakan image bawah sedar. Bawah sedar cikgu eh bawah sedar a uh... Salvador Dali Salvador Dali. Uh, surrealism. Ah, okay surrealism. Ha. Uh -huh. Okey karya adalah luahan emosi secara spontan. Secara spontan expressionism. Okey expressionism? Expressionism lagi? Aspirinism. Abstract uh, extract. Extract. Okay, extract. Okay. So di sini jawapan dia adalah imej yang dihasilkan seolah-olah sedang bergerak. Ini adalah soalan untuk soalan optikal. Okay. Mm -hmm. Kita pergi ke soalan seterusnya. Mengapakah antara maklumat uh, berikut adalah ciri utama aliran cubism? Mm -hmm. A. Menggunakan lelehan, percikan dan juga titisan cat secara spontan. Mm -hmm. Penggunaan rupa geometri menggunakan warna premier, warna kontras dan terang, menggunakan berus yang besar dan tebal. Okey, di sini kalau kita tengok soalan dia adalah berkaitan dengan aliran kubisme. Uh, ciri utama. Mm -mm. Ciri Tadi utama. Cikgu selalu sebut ciri utama berkaitan dengan kubisme. Ini apa? Ah uh, uh, ialah dengan penggunaan rupa geometri, cikgu. Okey, betul jawapan dia adalah penggunaan rupa geometri. Mm -mm. Okey, kalau tuan ada ingat kalau cube ni mesti bentuk berpetak-petak ataupun mm -hmm. bentuk bersata itu adalah maksudnya uh, aliran cubism eh? penggunaan rupa geometri yang okay, betul. Ya. Yeah. Okey kalau kita tengok di sini kita tengok balik soalan uh, soalan dan jawapan. Mm hmm. Okey uh, penggunaan lelehan, pecikan dan juga uh, titisan cat secara spontan. Boleh tak uh, Mira bagi tahu cikgu? Mm hmm. Salah seorang pelukis pada zaman ini. Oh, okey ini ialah aliran uh, expressionism expressionism. Um, okay. Ah ini ialah Edvard Salah. Ini adalah William de Kooning. Okay. okay, Zaman William de Kooning mm -mm. menggunakan titisan dan juga eh uh, uh, cat cat minyak dan juga percikan. Ini adalah Zaman Zaman tu yeah. yang menggunakan luahan emosi. Okey. Ah macam cikgu cakap tadi guna uh, cat berus yang besar mm -mm. kan kita meluahkan perasaan melalui karya kita. Ini adalah uh, penggunaan lelehan percikan. Yeah. Uh, William de Kooning eh. Okey. Kalau untuk warna eh si warna primer, warna kontras dan serang ini bila tahu ini ialah aliran pop. Okey, betul uh -huh. aliran pop sebab apa I... kita gunakan ni kita gunakan warna-warna yang terang, warna-warna terang dan kontras ini sebab pada zaman ini pada waktu aliran ini mm -hmm. kita dah tak terikat lagi dengan lukisan menggunakan brush mm -hmm. ha, waktu ini pada zaman pop ni kita dah ada pelbagai macam kan, cikgu-cikgu tadi kita dah ada pelbagai teknik dan juga media untuk menghasilkan karya mm -hmm. kita gunakan set screen mm -hmm. kita gunakan uh, foto photomontage kita guna cetak mm -hmm. kita gunakan gambar maksudnya kita boleh waktu ini uh, apa ni pelukis-pelukis waktu ni kita ambil snap gambar kita cuci dan juga kita tampal dekat canvas. Ha, wow. Maksudnya kita dah telah memperbagaikan pelbagai-bagai jenis aliran pada waktu itu. Ya, betul. Hmm. Jadi cikgu, jawapan saya B iaitu penggunaan rupa geometri, tepat kan cikgu? Betul, betul. Ya, berapa bintang untuk saya cikgu? Okey, sebabnya Mira semua betul, kita ha -ha. bagi Okey, cikgu macam ada satu lagi soalan. Satu lagi soalan? Wow, soalan apa tu cikgu? Oh, dah habis. Okey. <laughs> Cik, cikgu rasa Mira jawab-jawab dengan betul semua. Uh -uh. Cikgu boleh bagi 10/10. 10. Wow, 10/10. Uh. 10 saya dapat hari ini. dan saya kira kawan-kawan di rumah pun pastinya dapat juga menjawab soalan yang cikgu Fazli berikan. Dan cikgu, berapa uh, prestasi sebelum itu, uh, rumusan keseluruhan dalam sesi kelas kita pada hari ini? Okey, rumusan eh, rumusan uh -huh. yang boleh cikgu dapat uh, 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 yang cikgu boleh uh, huraikan di sini. Okey. Sebab ini adalah tajuk kita yang berkaitan dengan seni catan, yang berkaitan dengan lukisan. Di sini juga uh, tajuk yang memerlukan kreativiti dan juga bakat seni. Eh. Mm -hmm. Okey, uh, Cikgu sarankan kalau anak murid yang, yang berada di rumah ataupun yang berada di sekolah yang mempunyai bakat seni kalau boleh kita kembangkan kreativiti bakat seni ini untuk menjadi seorang pelukis ataupun seorang pengkarya yang terkenal. Betul. Ini juga dalam kalau ikutkan dalam KSSM, EMK eh. EMK maksudnya uh, elemen mengatasi kurikulum di mana uh, murid boleh jadi uh, kejaya salah satu kejaya untuk menjadi pelukis dan juga pengkarya yang terkenal mungkin satu hari nanti dan juga uh, cikgu berharap lah anak murid yang berada di rumah ni sentiasa uh, melukis dan juga sentiasa hasilkan karya-karya yang bermutulah mm -hmm. sebab ni sedikit sebanyak akan membantu eh membantu anak murid yang berada di rumah ataupun yang untuk menduduki SPM mm -hmm. sebab dia banyak membantu untuk kertas dua lukisan yeah. Baiklah hmm. Cikgu. Ingat tu pesanan Cikgu kawan-kawan semua dan bagaimana prestasi keseluruhan Mira untuk hari ini Cikgu? Ah uh, bagus. Cikgu nampak hmm. bagus dan Cikgu rasa Cikgu boleh bagi 10 bintang untuk Mira. Wah, hmm. baguslah. Lagi sekali terima kasih Cikgu dan kalau lah mereka yang berada di rumah ingin uh, memantapkan lagi pemahaman mereka berkaitan dengan tajuk kita hari ini iaitu seni catan cubism di manakah mereka boleh dapatkan sumber rujukan itu? Okey, anak murid yang yang berada di rumah boleh mendapat sumber-sumber ini daripada uh, portal sumber super uh, portal ID5 uh -huh. uh, di dalam Sumberku KPM. Ya, yeah, baiklah. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Fazli atas perkongsian ilmu pada hari ini. Cukup menarik dan memberi manfaat diharapkan kepada semua kawan-kawan yang menonton di rumah. Tak lupa juga terima kasih kepada Cikgu Zaimi atas kesudian bersama dengan kami pada hari ini. Anda seperti biasa, jangan lupa dan teruskan setia menonton mendengar Atas di Didik TV KPM. Saya Syamira Nazir. Assalamualaikum dan salam sejahtera.